Ya, meski PDRM berpuas hati dengan tahap pematuhan orang ramai terhadap SOP PKPB pada hari pertama Aidilfitri semalam yang mencapai 95%, namun Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur menegaskan sebilangan kecil individu yang ingkar dengan meloloskan diri daripada sekatan jalan raya untuk merentas negeri akan dijejaki. Hari ini yang 5% yang lari ni tadi. Kita tengah inilah. Kita tengah mengesan mereka di sekatan-sekatan jalan raya, di Tol Gombak, di Jalan Duta dan di sini di Sungai Besi, di Lekas Highway, kita akan cuba mengesan mereka dan kita akan kenakan kenakan compound. Beliau memaklumkannya selepas membuat lawatan mengejut di sekatan jalan raya berhampiran Plaza Tol Jalan Duta di Ibu Negara. Jelas beliau, rondaan pihak berkuasa di kawasan-kawasan perumahan semalam mendapati tiada kenderaan berkumpul di satu-satu rumah. Malah pergerakan kenderaan dalam daerah juga terkawal. Tan Sri Abdul Hamid turut menggalakkan anggota dan pegawai polis yang bertugas terutama di sekatan jalan raya supaya lebih tegas dalam menguatkuasakan PKPB.